Ini pula susulan ketegangan antara Malaysia dan Singapura ekoran tindakan Menteri Besar Johor yang didakwa menceroboh perairan Republik itu. Pakar Geostrategis University Teknologi Malaysia UTM, Profesor Dr. Azmi Hassan berpendapat pendirian Perdana Menteri dalam mempertahankan tindakan Menteri Besar itu jelas menyatakan ketegasan Malaysia dalam mempertahankan hak negara. Perdana Menteri mempertahankan tindakan Menteri Besar. Selama ini saya melihat sebelum ini tidak ada dikatakan daripada pihak Malaysia mempertahankan Menteri Besar Johor itu. Jadi dengan Perdana Menteri menyatakan tindakan Menteri Besar itu dikatakan yang betul dan dikatakan secara berseluruh mengatakan tindakan Singapura dikatakan agak dikatakan macam nak berperang itu, maka saya membacanya Malaysia bertegas mempertahankan apa yang hak kita sebenarnya. Tambahnya ketegangan di antara dua negara itu adalah isu bilateral biasa terhadap negara yang berjiran dan tiada kaitan dengan politik tanah air. Namun kini jelasnya adalah masa terbaik bagi Malaysia mengutarakan kadar air 3 sen yang dikirakan kepada Singapura sejak 1962. Malaysia berada dalam kedudukan yang baik. Kenapa saya katakan dalam kedudukan yang baik? Sebab yang memintanya adalah Singapura, terutama sekali penggunaan ILS di lapangan terbang seretar. Jadi sebab itu dikatakan sebagai jiran, kita hidup berjiran, tolak ansur kena ada, Malaysia boleh masukkan isu kadar air, perbincangan isu kadar air. Kerana selama itu kadar air tidak dapat diselesaikan, selama itu duri dalam daging itu ada. Jadi sebab itu dikatakan dalam keadaan sekarang adalah masa terbaik untuk Malaysia mengadakan perbincangan, bukan saja isu maritime, sempadan maritime Pelabuhan Johor Bahru dengan ILS, tapi juga masukkan isu kadar air 3 sen yang kita terima pada hari ini. Tambahnya, jika Singapura prihatin, isu berkenaan juga perlu dilihat semula dalam memastikan hubungan kedua negara harmoni.